Hai backmaker semua, saya Siti Nomiso. Hari ini saya nak kongsikan mengenai pattern terbaru di backmaker, iaitu Elara frame bag. Untuk penyangkut tali, jadi senanglah untuk kita tapahkan tali dia. Sebenarnya untuk siapkan Elara frame bag ni taklah lama sangat, tak banyak langkah untuk siapkan Elara frame bag. Jadi untuk yang baru nak mencuba menggunakan frame ni, sesuai sangatlah mencuba Elara frame bag. Membeli pattern Elara frame bag ni disertakan penerangan dan juga gambar untuk lebih faham membuatnya. Untuk pengetahuan semua, Elara frame bag ni masih ada offer di website.